ke kebon. Ini alpukat. Cabe. Sarap kates. Alpukat. Disipas pakai hang nih, Bu. Hadung kena gini jajar di pahang nih ni aku nih. Hadung di janji lah di pa. Di tengah-tengah angkang napi teh dia. Ha. Tu ke cabut lagi dah. Ini buat bakar bakar pun ni. Buat batu hot tu lah. Ha. Terus bidu di ne? Berarti tengah-tengah ji katanya aku ne. Iya tengah pas kayang ji. Kayang kam ji. Kan ji. Ha iya kayang kam lewat na. Oh. Iya. Katanya memang aku di gila-gila aja muat. Tengah juga. Oh, pokoknya cukup terus. Jadi cukup kalau pindah ke pekat di. Berarti kat tengah nyin sih sah, pindah ya. Kok. Lain harus panggil ji. Lain tengah. Tengah aja toh, bangkang gitu. Oh. Kalau ke lurus ya ke pam, ke lurus ini yang jangan nyok jalan lah. Oke deh. Terus dapo lewat lah. Oh, kinci mah dapo tohot, wa tohot lah sah. Kalian ji. Kok tengah? Ini di pinggir. Hmm. Aduh ke tempat jadi beli. Kau tu beli di muka ni kok? Pun mulai nyesak. Kau lihat ayah tembus ni je. Aku di pau. Lepas kadang aku cabut lagi dah. Ya, sepekan cabut ke kiri kanan je. Oh, paling sekali. Batang kau lima. Hah? Paling empat batang lah. Mak lima. Oh, mana? Dua. Mak lima batang. Yang batangan. Enam paling enam.